saya Nohania Ni Agusta. Okey, saya menjalankan bisnes menerima tempahan pakaian wanita. Dalam masa yang sama, saya ada menjual fabric jugalah. Ini just macam add-on lah untuk ni kan. Sambil-sambil diorang datang, diorang boleh tengok fabric. Contoh, saya ada cotton, lace, kain sulam dan ada juga lekung dan shawl lah sebagai tambahan. Kedai ni terletak di Selayang Baru dan lebih kurang dah beroperasi lebih kurang 2 tahun lebih lah. Nama saya Mira Izani dan saya berasal daripada Kuala Lumpur. Saya guna GoTo untuk perkahwinan saya pada hari ini. Jadi banyak orang kampung yang tak biasa dengan kawasan di Kuala Lumpur ni. Jadi kita bagi link dan link tu sangat menyenangkan mereka untuk datang ke sini melalui Waze dan juga Maps. Nama saya Nubazura binti Ismail. Saya berbisnes jual baby balm by Tasmin Natural berlokasi di Aeropolis. Sudah lebih kurang 9 ke 10 bulan. Ciri-ciri ni sampai lebih teratur, actually boleh guna dekat luar tu ada juga yang free service apa semua, tapi untuk GoTo ni kita lebih proper lah. Macam details, seller punya details apa semua, macam MyNick akan handle apa. Jadi bila ada problem, kita boleh refer dekat MyNick lah. Lepas tu untuk potential buyer pun mudah untuk diorang lah. Diorang tak payah, macam saya cakap tadi, diorang tak payah simpan nombor dulu. Just click link yang kita bagi, diorang boleh terus berhubung lah dengan seller. Sangat mudah, seperti 1, 2 dan 3. Di mana anda tidak perlu nak kena memerlukan kepakaran IT, sedangkan dia sangatlah mudah just untuk key in username dan juga password. Saya suka sebab kita tak payah tayang nombor telefon dekat link kan. Jadi senanglah, tak payah kita nak rasa safety lebih sikitlah. Okey, sebelum menggunakan servis GoTo ni, ramai tak ramai jugalah ni yang bertanya, sebab kebanyakannya akan tengok dulu iklan apa, kadang-kadang daripada Instagram diorang guna kat situ je lah, komen-komen lah. Jadi selepas guna tu alhamdulillah makin senang, sebab GoTo still senang kan, diorang tak payah nak save number, jadi mudahlah untuk dua-dua pihak. Sejak pakai yang ni, customer lagi mudah lah nak direct, sebab sebelum ni kebanyakannya kepada personal message dengan direct message. Jadi bila ada dah pakai domain ni, dia lagi mudah lah customer. Oh, sudah tentu. Sebabnya saya pun ramai juga kawan-kawan yang berniaga. Jadi saya akan syorkan diorang lah untuk gunakan GoTo ni, sebab mudah hantar untuk dua-dua pihak lah, sama ada pembeli ataupun penjual. Okey. Saya suggestkan kepada semua bakal-bakal pengantin untuk menggunakan GoTo, sebab GoTo sangat senang untuk digunakan, especially untuk menghantar lokasi di mana tak semua tempat di Kuala Lumpur ni ataupun di mana-mana untuk dapat the right direction. Jadi dengan adanya GoTo ini, kita boleh map kepada Waze, kita boleh map kepada Maps dan juga sebagainya. Dan saya juga menggunakan GoTo ini untuk membuat album perkahwinan saya. Saya pun dah cadangkan kepada saya punya agent-agent untuk memakai domain ni untuk lagi mudah, sebab kadang pakai yang lain ada masalah sikit lah kan, jadi boleh cuba yang lain pula lah.